Dalam keadaan cuaca panas melampau, air menjadi keperluan utama, lebih-lebih lagi ketika menjalani ibadat puasa. Namun, lain ceritanya di Kelantan. Sebahagian penduduknya yang menghuni di kampung Simpangan Tumpat diuji dugaan berat apabila terpaksa mengangkut air dari masjid atau surau bagi kegunaan harian mereka. Masalah ketiadaan air di kampung Simpangan ini dilihat tiada penyelesaian. Ini antara luahan derita mereka apabila masalah air masih berlarutan. Tak memang agak belakang biar ada air tapi tak. Berapa kali dah masuk berita, masuk ke apa pun. Lagu ni tak jadi dah. Rupa kita ambil cara dah kampung ni. Ibarat supaya terpinggir lah. Kita hak muda tak apalah hak sakit tu. Hak sakit hanya pomok kita kat dari kita kerja kat. Tak ada air nak mandi nak makan kan. Masa ni tang cuti. Tang cuti hari Jumaat, satu cuti. Balik kerja pukul 5 ambil. Naik pagi kerja. Duk guna ini je lah. Guna ini lah. Nak guna. Kalau tak ada kat kena tubik luar lagi. Kalau kapur sebelum tak ada nak kubik ni. Cabe pak beli air kena beli air lah boleh untuk minum. Ambil di masjid lah. Ugara ini pernah disuarakan kepada pihak berkaitan, Kerajaan Negeri dan Air Kelantan Sendirian Berhad AKSB. Namun, entah kenapa, sehingga kini masalah air mereka tidak dapat diselesaikan. Buat report pun tak boleh, kita telefon tak akak. Tak ambil cakap. Dia hari itu, dah tahun ni, dah mari tengok cek. Kalau kita ayat, dah ada air. Lepas tu, dia buat tak cara begitu. Nak boring sini tak boleh, air masih gelap. Sungai dekat sini? Sungai dekat boleh kita tengok air sungai. Air sungai pun memang... Masih. Air sungai pasal molek masih. Dia tak capur dia masih. Penderitaan penduduk kampung ini kerana berdepan masalah air pernah beberapa kali mendapat liputan media. Namun, pihak berkaitan masih memandang sepi kesusahan mereka tiada kemudahan asas ini. Tak ada air. Berapa tahun lagi dah tak ada air. Kali nak mengundi tak wakil main tengok muka, pas mengundi perak ada. Tu. Punggung air diri, atas lori punggung ambil air darur. Kita 3 hari sekali kita ambil daripada taki besar, taki lori. Pasal kita cedek dah taki, 2-3 taki atau rumah tu, kita cedek dulu. Tak makan baru ni pun kita cedek dulu. Tak boleh harap kalau air ni tak ada. Di rumah memang tak keluar langsung dah. Di kawasan si pengen tepi sungai ni memang tak keluar langsung dah. Kita sama orang kapung si pengen ni pakak pergi ambil kapung atas kuk. Yang kat peliknya di kapung atas kuk tu ada air. Di kawasan si pengen sepadan ni memang tak ada. Satu hari tu terpaksa pergi tiap-tiap hari lah. Pakai air pun terpaksa pergi dobi. Rutin penduduk kampung ini antaranya mengangkut air dari kampung berdekatan dan menyimpannya di tangki simpanan rumah untuk kegunaan harian. Manakala untuk membasuh tandas, mencuci kenderaan pula, mereka menggunakan air sungai yang masin. Untuk membasuh pakaian, mereka menggunakan khidmat dobi di kawasan Bandar Tumpat. Tidak tertanggung lagi kesusahan tiada air, sekali lagi rayuan mereka dalam keberkatan Sinar Ramadan, masalah ini akan temui titik noktah, derita pula berakhir.